Okay. Kita tengok jadi tak kopi ni. Bukan kopi ya, ni teh. Oh, macam ni rupanya cara dia. Not bad. Memudahkan kerja. Ini kita buat air teh Arab color pink. So ini apa nama dia? Lele sumac. Daripada Mahnas, baru je sampai. Kita beli kat Shopee. Mahnas food. Since COVID, so kita tak boleh keluar lah. Okay. Wow, hebatlah, jadilah. Jadi kan air teh kita. So ni first time lah guna mesin coffee maker ni. Kita tengok lah jadi ke tak. Senang je letak, tinggal. Okay, bye bye.